Apabila kita menerima pemakluman seperti berikut, kita telah dispatchlah makluman ini ke bawah kepada anggota-anggota yang melakukan tugas. Dan pada jam 9.30 pagi, sepasukan polis daripada Ops Khas Samun Bertopeng telah dapat mengesan sebuah Mercedes Benz di kawasan basement parking Sky Park Cyberjaya. Dan apabila pihak kami approach kenderaan tersebut, tiba-tiba salah seorang daripada lelaki yang berada di sebelah Mercedes Benz itu, yang menaiki kereta Volkswagen Passat, telah keluar dan cuba menyerang polis dengan parang. Dan dalam masa yang sama juga kedengaran beberapa das tembakan telah dilepaskan dari kereta Mercedes yang diletakkan berhampiran dengan Volkswagen Passat tersebut. Apabila bertindak atas keadaan tersebut, pihak kami telah melepaskan tembakan dan telah berjaya menumpaskan 4 orang lelaki India.